Salam sejahtera. Nama saya Maria Mokhtar. Pada bulan Januari, Presiden PAS, Hadi Awang, kata yang pemberian wang tunai sewaktu kempen digelar sedekah. Pada 18 hari bulan April, Ahli Parlimen PAS di Rantau Panjang, Siti Zailah Muhammad Yusof, pula telah menghalalkan pencurian air di Kelantan. Ahli politik PAS ikut ajaran yang mana ni? Yang kata mencuri itu dijadikan halal dan rasuah tak salah kerana ianya sedekah. Patutlah ramai orang Melayu confused. Mereka ni keliru apabila pemimpin PAS seolah-olah tidak ada maruah, tidak ada nilai moral dan tak tahu perbezaan antara yang mana betul dan yang mana salah. Siti Zailah telah memaparkan gambar di Facebooknya yang menunjukkan sebuah lori sedang mengambil air dari pili bomba sambil ia memerhatikan perbuatan ini. Siti Zailah telah menafikan dakwaan dia mencuri air dari pili bomba untuk kegunaan penduduk di kawasan itu. Dia kata cadangan menggunakan air dari pili bomba dari air Kelantan telah datang dari Air Kelantan Sendirian Berhad AKSB sendiri. Dia kata ia dapat kebenaran daripada AKSB bagi menghantar bekalan air ke kampung-kampung yang memerlukannya dan ia telah bekerjasama dengan Balai Bomba Rantau Panjang. Tetapi Pengarah Jabatan Bomba dan Penyelamat Kelantan, Zainal Badasim, menafikan kebenaran telah diberikan pihaknya. Jadi, siapa yang cakap bohong? PAS atau bomba? Bomba Kelantan. Terdahulu, Menteri Pembangunan dari Kerajaan Tempatan, Ngah Koming, kata yang Siti Zailah disiasat atas dakwaan mengambil air dari pili bomba. Patutlah ramai orang kata PAS memang ajaran sesat. Rasuah dikatakan sedekah, mencuri air itu dapat memudahkan orang ramai. Mencuri ya. Apa lagi ya? Jadi ini dia berapa soalan untuk PAS. Yang nombor 1, hari ini PAS curi air. Esok curi elektrik. Lusa curi dari bank. Lepas curi dari bank, curi apa lagi? Curi bini orang, colek anak orang, curi tanah jiran, curi harta orang lain. Lepas itu, apa lagi nak dirampas? Wakil rakyat patut suruh kerajaan negeri menyediakan peruntungan wang yang sesuai dalam bajet. Kalau pemimpin PAS tak mampu, jangan jadi kerajaan. Beri saja pada orang lain atau parti lain untuk menyelesaikan masalah tanpa mencuri. Yang kedua, perbuatan mencuri air oleh Siti Zailah menunjuk yang ia hanya pentingkan kawasan politiknya. Dia tidak peduli dan tidak mengira tentang isu keselamatan dan juga dari segi undang-undang. Kalau ia mati-mati kata yang dia telah mendapat kebenaran dari ketua bomba, tunjuk sahaja black and white surat kebenaran itu. Yang ketiga, yang pengundi PAS pula, janganlah ingat yang apa ahli parlimen tu buat semuanya betul dan sah. Macam mana nak jadi negeri yang maju kalau terima saja apa yang seperti rasuah dan mencuri. Semua tu bukannya okey ya. PAS lebih kurang 30 tahun memerintah Kelantan tapi masih tak boleh selesaikan masalah air teh tarik yang keluar dari paip dari pili. Dan mereka tak cukup bekalan air di negeri itu. Tapi yang selalu disalahkan ialah DAP.
Kalau Siti Zailah dan PAS bijak, kerjalah dengan tekun nak selesaikan isu bekalan air di Kelantan. Tak payah nak mencuri. Tapi yang penting pada mereka ialah kereta Mercedes untuk adun mereka. Yang keempat, mengapa ahli Parlimen PAS tidak mahu mematuhi undang-undang negara? Hadi Awang sendiri telah sahkan rasuah sebagai sedekah. Bilalah orang Melayu nak belajar tentang undang-undang dan keadilan? Lama-kelamaan kalau kita tidak mematuhi undang-undang, nanti negeri Kelantan tu akan jadi negeri koboi. Tak ada undang-undang, tak ada tanggungjawab, tak ada integriti dan ketelusan. Semua orang boleh buat sesuka hati saja. Yang kelima, mencuri atau mengambil air pili bomba tanpa kebenaran adalah kesalahan di bawah Seksyen 26 Akta Perkhidmatan Bomba 1988. Sesiapa yang nak ambil air dari pili bomba perlu mendapat kebenaran bertulis daripada pihak bomba. Itu adalah undang-undang. Yang keenam, jika rakyat dengan sewenang-wenangnya mencuri air dari pili bomba, apabila berlakunya kebakaran, pihak bomba akan mengalami kesukaran berkaitan dengan water pressure, tekanan air dan isu padu air yang tidak cukup. Rakyat juga yang akan menderita juga tidak boleh selamat dan akan dimangsakan. Yang ketujuh, juga dikatakan, kami diberitahu yang pasukan sukarelawan dari Pusat Khidmat Ahli Parlimen Rantau Panjang telah membantu sehingga pukul 4 jam pagi mengangkut air setiap hari untuk bantu permintaan rakyat yang memerlukan air. Adakah mereka ini akan didakwa di mahkamah? Mereka telah melanggar Undang-Undang Seksyen Akta Perkhidmatan Bomba 1988. Mereka patut didenda dan dipenjarakan. Ataupun adakah 2 darjat keadilan di Kelantan? Yang ke-8. Kalau mereka yang juga terlibat dalam kecurian ini tidak didakwa, orang lain akan tiru kecurian ini dan apa yang akan terjadi? Nanti masa kecemasan esok, kalau ada kebakaran besar untuk dipadamkan oleh pihak bomba, tapi water pressure air terlalu rendah, apa akan terjadi? Fikirlah dulu tentang keselamatan semua orang. Jangan pentingkan politik sendiri saja. Dan yang ke-9, kalau rakyat Kelantan nak maju, mereka patut memilih dalam pilihan raya ahli parlimen yang kompeten dan yang ada prinsip. Jangan terima saja orang yang tak berkualiti, yang kata rasuah itu sedekah dan yang kata mencuri air itu okey saja. Dan yang akhirnya, ke-10, alasan ke-10. Sebagai ahli parlimen, Siti Zailah telah menjatuhkan maruah orang Melayu dan orang Islam. Ahli parlimen sepatutnya menjunjung undang-undang, tetapi mencuri dan membohong nampaknya sangat macam sifat PAS sekarang ini. Mana boleh? Ahli politik PAS harus belajar tentang tanggungjawab dan accountability. Kebanyakan dari mereka melakukan banyak perkara yang tidak sah dan tidak bermoral. Tapi kan mereka jarang dihukum. Cuba fikir kalau rakyat biasa yang telah mencuri air ni, dah lama dah polis akan tangkap mereka dan mereka akan didakwa dalam mahkamah. Terima kasih kerana sudi menonton. Jumpa lagi. Kalau anda suka video saya, sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube saya. Pertimbangkan menyertai laman Patreon saya. Terima kasih.